Cat. Cat. Dog. Dog. Monkey. Monkey. Kangaroo. Kangaroo. Frog. Frog. Bear. Bear. Rabbit. Rabbit. Giraffe. Giraffe. Deer. Deer. Zebra. Zebra. Dinosaur. Dinosaur. Cow. Cow. Elephant. Elephant. Donkey. Donkey. Yak. Yak. Panda. Panda. Lion. Lion. Pig. Pig. Sheep. Sheep. Squirrel. Squirrel. Crocodile. Crocodile. Bat. Bat. Crow. Crow. Duck. Duck. Flamingo. Flamingo. Hen. Hen. Heron. Heron. Kingfisher. Kingfisher. Ostrich. Ostrich. Owl. Owl. Parrot. Parrot. Peacock. Peacock. Pelicans. Pelicans. Pigeon. Pigeon. Quail. Quail. Sparrow. Sparrow. Swans. Swans. Toucan. Toucan. Turkey. Turkey. Vulture. Vulture. Woodpecker. Woodpecker. Eagle.
eagle.